ya? Boleh tuan. Ya. Mudah sangat. Jadi saya minta pencerahan daripada tuan lah. Satu, yang kedua, di dalam tadi tuan ada terangkan berkenaan dengan wali Allah, ada pemula dia tadi. Tapi kita dapat tahu bahawa peringkat wali ni ada banyak dan sampai ke peringkat yang tertinggi sekali lah. Bagaimanakah kalau saya bercita-cita nak dapat jadi wali tak dapat sampai peringkat yang paling tinggi itu, boleh tak tuan berikan panduan? Dan terima kasih. Begini ya, saya jawab nombor 2 dulu. Yang soalan kedua dulu. Nak jadi wali itu, kita ikutlah apa yang Allah sebut dalam hadis Qudsi. Pertama, hendaklah kita taat, kuat segala yang diperlukan, banyakkan segala yang disunatkan. Inilah yang disebut oleh Allah dalam hadis Qudsi. Tapi antara yang disunatkan itu kita kena pilih lah, yang disebut dalam Quran tadi yang diterangkan. Allah Ta'ala berfirman dalam satu hadis Qudsi, man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Siapa yang memusuhi seorang waliku, sesungguhnya aku istiadatkan perang terhadapnya. Inilah yang digunakan oleh orang-orang Agam, arwah Ustaz Muhtar Kitab yang umur, karena dia melawan Ustaz Asyari. Ustaz Asyari itu wali Allah. Ini saya sendiri dengar ketika mereka berbuat. Ya, orang itu tak kenal saya, sebab saya selektif je. Ya, pakai t-shirt. Kalau ulama kan pakai jubah. Jadi dia orang ni cakap sesenang-senang. Dekat mana? Dekat stesen minyak Petronas, kawan saya punya. Saya pun duduk situ. Dia tak tahu saya kawan Tauke tu. Dia cakap dengan Tauke. Ustaz Muhtar tengok pintik umum ni. Sebab apa? Dia lawan wali Allah. Allah dah berfirman, siapa yang memusuhi waliku, aku istiadatkan perang. Hadis ni betul. Tapi apa yang berlaku tu bukanlah begitu. Ustaz Muhtar ni dia akan ajak, dia memang sakit jantung dalam, ya. Sakit jantung dalam. Kebetulan lepas dia keluar Arkom tahun 68, dia meninggal 87. 1 tahun lepas. Kalau tak keluar Arkom pun dia meninggal juga. Tapi manusia memang itulah, ya. Memang macam itu, suka mengait-ngaitkan. Jadi Allah Ta'ala berfirman, siapa yang memusuhi seseorang itu, aku istiadatkan perang terhadapnya. Tidak ada yang dilakukan oleh hamba-Ku itu untuk menghambakan diri kepada aku yang paling aku suka selain daripada yang aku perlukan ke atas itu. Pada Allah itu buat sungguh-sungguh yang diperlukan. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Hamba-Ku ini walaupun sudah buat yang diperlukan, sentiasa menghampirkan diri kepada aku dengan melakukan yang disunatkan, hatta uhibbahu, sehingga aku kasih kepadanya. Kan ini asal nak jadi wali apa? Buat yang diperlukan, betul-betul banyakkan yang disunatkan. Antara yang banyak disunatkan ia zikir dan Al-Quran, sehingga aku kasih. Apabila aku kasih kepadanya, maka aku jadi pendengarannya yang digunakan untuk mendengar, aku jadi penglihatannya yang digunakan untuk melihat, aku jadi tangannya yang digunakan untuk puasa, aku jadi kakinya yang digunakan untuk berjalan. Hamba-Ku seperti ini, bila minta aku akan punyakan, bila minta perlindungan aku akan lindungi. Ini hadis Qudsi. Daripada hadis Qudsi ini kita tahu, ya, macam mana nak jadi wali. Pertama, taat. Buat apa yang diwajibkan,
banyakkan yang disunatkan. Tapi yang disunatkan tu kita mesti pilih dia, zikir dan banyakkan membaca Quran. Itulah. Macam tadi ya, uswah hasanah. Itu kita datang. Sebab itu seorang ahli hadis yang terkenal kepada Imam Syuuti. Imam Syuuti ini meninggal dunia 911 Hijrah. Dia kata apa? Wali Allah itu mesti ada 3 syarat yang asas. Pertama, dari segi ilmu mestilah dia dikurniakan Allah ma'rifatullah. Orang yang dikurniakan ma'rifatullah ni orang yang banyak zikir. Ya. Karena zikir itu adalah jalan menuju pada hakikat dan ma'rifah. Yang kedua, wali Allah itu mesti sentiasa taat buat apa yang disuruh oleh Allah. Yang ketiga, mesti menjauhkan maksiat. Itu cara nak jadi wali. Adakah kita boleh bercita-cita nak jadi wali? Kalau terlintas-lintas tak apa. Tapi jangan asyik mana. Macam orang tak ada kerja, siang malam dia tengah nak kerja. Tercari sana, tercari sini. Ini tak boleh. Serah je kepada Allah. Ya. Terlintas hati, ya Allah, kalau boleh engkau jadikan aku wali, habis. Ya. Tak apa macam tu. Ya. Sebab apa? Allah sendiri bagi tahu dalam Quran. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah tak akan ubah keadaan seorang sehingga hatinya itu berubah. Ya, seseorang Allah tidak akan berubah. Allah tidak akan mengubah keadaan seseorang sehingga orang itu sendiri merubah hati. Daripada itu tak ada cita-cita, tiba-tiba dia ada cita, ya Allah, engkau jadikan aku salah seorang walimu yang hampir kepada engkau, ya Allah. Tak apa. Tapi jangan terus jadikan tu terkejar-kejar. Tahu tak terkejar-kejar? Terkejar-kejar macam orang tak ada kerja. Dia nak kerja sangat, duit dah tak ada. Tak boleh macam tu. Sebab apa? Bahaya apa? Boleh mengalihkan pandangan kita yang tadi yarjullah wa yaumil akhir, tiba-tiba nak jadi wali. Jadi tersimpang. Bahaya yang kedua, syaitan datang. Syaitan mesti datang. Syaitan ni canggih, tuan-tuan. Tak boleh nak cerita kecanggihan. Cuba tengoklah dalam agama Kristian. Itu kerja syaitan. Macam mana Nabi Isa itu diyakini sebagai Tuhan, walaupun tak masuk akal. Cuba tengok perbahasan antara ustaz-ustaz dengan padri-padri Kristian di Indonesia. Dekat itu banyak. Tuan-tuan boleh buka puluh-puluh. Perbahasan antaranya, adakah Yesus itu Tuhan? Memang bukan Tuhan, manusia. Kan ada orang Kristian yang geram, dia hancurkan patung. Selama ni aku sembah patung. Kalau betul dia berkuasa, aku pukul, pecah, hancur. Tak ada apa-apa. Jadi itulah jawapan soalan yang kedua tadi. Kalau setakat kita ada niat dan hati, ya Allah, kau kurniakan aku sifat-sifat kewalian, menjadi salah seorang wali yang kau kasihi. Habis tak apa. Tapi jangan dia cita-cita itu memayungi hidup kita. Dia suruh apa nak jadi wali, nak zikir pun nak jadi wali, zakat pun nak jadi wali. Semua nak jadi wali. Tak boleh. Dia ada sepadan-sepadannya. Setakat niat di hati, itu tak apa. Jangan menjadi apa payung hidup kita. Nak jadi wali. Itu. Tapi nak jadi wali ni, kata Ibn Athilah, mesti berguru pada wali.
Ibn Athaillah dia bercakap gini, subhana man lam yaj'alid dalila illa min haitsu ad-dalilu alaihi wa lam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassila ilaihi an yuwassilahu ilaihi. Maksudnya Maha suci Allah yang tidak menjadikan dalil-dalil petunjuk-petunjuk yang menunjukkan seseorang wali yang digunakan oleh orang ramai, kecuali dalil itulah yang Allah guna untuk mengenal diri. Maknanya dalil untuk mengenal Allah itulah dalil, dalil untuk mengenal wali itulah dalil untuk mengenal Allah. Faham tak? Tak faham, memang susah. Sekali tu, Maha suci Allah yang tidak menjadikan dalil-dalil petunjuk-petunjuk seseorang wali, kecuali dalil-dalil petunjuk itu juga yang Allah gunakan untuk mengenal Allah. Faham tak? Maknanya dalil mengenal wali itu juga dalil mengenal Allah. Faham? Boleh faham kan? Ini bagian pertama. Dalil mengenal wali itu juga dalil mengenal Allah. Jadi yang bagian kedua, dah mengenal wali, seseorang dah kenal wali, tidak semestinya dia boleh ikut wali. Lalu Ibnu Athaillah kata, walam yuwassil ilaihim, Allah tidak menyampaikan seseorang itu kepada walinya walaupun dia dah kenal, tadi tak sampai, kecuali orang yang sudah ditakdirkan oleh Allah di azali untuk mengenal Allah, untuk sampai mengenal hakikat Allah. Jadi maknanya kita boleh kenal wali dan jadi muridnya itu memang sudah ditakdirkan di azali. Kita akan menjadi orang yang arif. Jadi berdasarkan hikmah ini, maka menurut pandangan Ibn Athaillah, kalau kita nak jadi wali, mengenal Allah, mestilah kita belajar daripada seorang wali, jadi murid wali. Dikira kita jadi anak wali, wali kecil. Padahal ini Ibn Athaillah cakap lewat pengalaman beliau itu. Ibn Athaillah ni murid kepada Abu Abbas Mursi. Abu Abbas Mursi ini murid kepada Syekh Abu Hasan As-Sadali. Abu Hasan As-Sadali ini meninggal dunia 656 Hijrah. Murid dia Abu Abbas Mursi meninggal dunia tahun 695. Lalu Ibn Athaillah ini meninggal dunia tahun 709. Jadi tarekat Syadzaliyah ini pengasalnya Abu Hasan Syadzali. Yang kedua murid dia Abu Abbas Mursi. Ibn Athaillah ini orang ketiga. Yang ketiga dalam Syadzaliyah. Apa yang saya nak ceritakan ini, cerita tentang apa? Syekh Abu Hasan As-Sadali. Abu Hasan As-Sadali ini dia orang Maghribi. Satu masa dia yakin dia mesti cari seorang guru karena belajar tasawuf. Dia teringat-ingat guru ini mestilah ada di Mekah Madinah, sebab sana tempat permulaan Islam. Ya. Jadi dia pergi Mekah Madinah. Orang dulu pergi Mekah Madinah bukan sekarang ya. Berapa jam sampai? Dia berbulan-bulan dah jalan kaki, naik unta, apa yang ada kemudahan pada situ. Sudah sampai di Mekah,
cari-cari guru tak jumpa, pindah ke Madinah tak jumpa, orang alim berbulan-bulan. Jadi satu masa ketika dia nak ambil wudu, ada orang tua tegur dia, anak ni nak cari guru kan, nak cari syekh kan? Ya, saya tak jumpa lah, ke Mekah Madinah tak jumpa. Sekarang menjadilah anak balik saja, pergi ke Padang Pas. Di Padang Pas tu ada sebuah bukit begini-begini, atas bukit tu ada seorang alim yang anak boleh jadikan guru. Dia pun ikut cakap orang tua ni, balik. Dia balik, dia naiklah ke bukit itu. Memang ada betul. Tapi tuan guru dalam dia yang mengajar atas bukit itu sambut di tengah jalan, turun daripada madrasah dia, bagi sambut di tengah bukit, bagi salam dulu. Assalamualaikum ya Abu Hasan. Tak tanya kan dia, orang tua ni kenal dia, Abu Hasan bin sebulan bin sebulan bin sebulan bin sebulan. Akhirnya sampai daripada sana Hasan Kausi. Barulah Ibn Abu Hasan Sadali, baru dia sedar, orang tua ni tahu keturunan aku punya. Aku ni ada darah Rasulullah. Itulah nasab darah Rasulullah. Rupanya itulah guru yang dicari. Itu yang bernama Syekh Abdul Salam. Jadi Abu Hasan Sadali ini belajarlah dengan Syekh Abdul Salam. Akhirnya Syekh Abdul Salam meninggal. Dia ambil tempat Syekh Abdul Salam di madrasah itu. Tapi ulama fiqh fitnah dia. Abu Hasan Sadali ini sebarkan ajaran sesat. Pakar-pakarlah ulama jumpa pemerintah supaya dihalau. Pemerintah Maghribi halau dia ke mana? Ke Mesir. Dia duduklah di Iskandaria. Duduk di Iskandaria, apa yang saya nak ceritakan ni, Abu Hasan Sadali itu jadi wali karena berguru dengan wali. Bila dia sampai di Iskandaria ada musuh dia pula sana, namanya Syekh Abdul Malik. Dia seorang ulama fiqh dalam mazhab Maliki, musuh betul. Sampai satu tingkat atau peringkat, murid-murid Abu Hasan Sadali ini tak sabar. Tuan, bagi izin kami bunuh saja si Malik ni, si Abdul Malik, biar habis, senang gitu. Abu Hasan Sadali kata, tak usah, ingatlah Rasulullah itu dimusuhi oleh orang-orang Quraisy. Apa yang Rasulullah sebut, Allah mahdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Kita doakan dia macam Rasulullah doakan orang Quraisy. Mudah-mudahan dia belajar tasawuf, belajar ilmu kita. Kalau tak dia, anak dia. Kalau tak anak dia, cucu dia. Betul. Ibnu Attillah itu cucu Syekh Abdul Malik. Pada permulaannya dia musuh juga, musuh Abu Muslim. Tapi ini agaknya lah, karena doa Abu Hasan Sadali itu dikabulkan Allah. Satu masa Ibnu Attillah ni, walau dalam keadaan dia tak senang hati, dia musuhi Abu Muslim, dia teringat. Ingatan dia macam mana? Senang ni. Kenapa aku ni tak pasal-pasal menyesatkan Abu Abbas? Aku tak pernah belajar pun. Malam ni aku nak curi-curi dengar. Jadi satu malam dia curi-curi dengar. Abu Abbas Muslim tengah ngajar, jadi dia curi-curi duduk-duduklah dekat penjuru sana. Dia dengar. Apa kesimpulannya? Apa yang aku dengar malam itu, semua yang keluar daripada lidah Abu Abbas Muslim adalah mutiara-mutiara ilmu yang Allah alirkan terus dari resinya kepada diri Abu Abbas. Malam itu juga aku menemui dia, minta maaf, dan aku minta izin untuk jadi muridnya. Itulah bila Abu Abbas meninggal, Ibn Attillah ni jadi pengganti. Dia jadi orang begitu.
Ya, apa yang saya nak ceritakan di sini kan, Abu Hasan Sadri tak jadi wali, dia berguru dengan wali. Macam mana kita tahu wali? Macam mana Abdul Salam dia tahu didatangi orang, disambut bukan di Marasat, turun daripada bukit. Kasar. Orang kita kasar juga, tapi kasar Zin. Salam alaik ya Habib.